Dalam surat ini telah ditujukan kepada Yang Berhormat Senator Dr. Dato' Dr. Awang Adik, yang mana tujuan surat ini dikeluarkan adalah untuk memohon supaya Dr. Awang Adik selaku pengerusi kepada Jawatankuasa Kerja Skim Jejak Jaya Bumi Putera dihantar kepada beliau supaya syarikat ini yang merupakan pengurus facilities kepada bangunan Sultan Iskandar BSI, yang mana syarikat ini telah mendapat kontrak selama 5 tahun untuk menguruskan facilities di BSI, dan juga mendapat kontrak yang sama untuk bidang yang sama, iaitu facility untuk bangunan JB Central selama 3 tahun 5 bulan. Yang pertama tadi BSI 5 tahun, yang keduanya 3 tahun 5 bulan. Ya, apa yang berlaku sekarang ini adalah syarikat ini melalui pengurus pengarah urusannya, Datuk Yahya bin Abdul Jalil, telah menghantar surat kepada Dr. Awang Adik memohon supaya beliau melakukan sesuatu supaya dapat menyambung kontrak dalam skim Jejak Jaya Bumi Putera ini, SJJB. Dan kontrak ini, surat ini telah dihantar kepada Dr. Awang Adik pada 6 bulan Disember 2010, sama dengan tarikh cek yang telah dikeluarkan. Dan cek ini telah dikeluarkan di atas nama Dr. Awang Adik melalui syarikat yang sama, Advanced Maintenance Precisions. Okey, kenapa cek surat ini dikeluarkan? Tujuan surat ini dikeluarkan adalah untuk memastikan bahawa syarikat ini dapat memenuhi syarat untuk disenaraikan di BSKL. Apabila surat ini dihantar bersama dengan cek yang saya sebut tadi, yang di atas tarikh yang sama, seterusnya satu mesyuarat telah dibuat pada 25 Hari Bulan 8 2011, 25 Hari Bulan 8 2011, yang mana mesyuarat ini dipanggil sebagai mesyuarat Jawatankuasa Eksekutif Skim Jejak Jaya Bumi Putera. Maknanya dalam skim ini, satu mesyuarat eksekutif telah dibuat 25 bulan Ogos, yang dipengerusikan sendiri oleh Yang Berhormat Datuk Seri Najib Tun Razak. Maknanya Datuk Seri Najib Tun Razak mengetahui tentang perkara ini dan telah pun meluluskan supaya dilanjutkan tempoh daripada tambahan 5 tahun kepada 10 tahun. Berlakunya rasuah dalam pentadbiran yang dilakukan oleh sebuah syarikat kepada seorang yang berjawatan sebagai seorang pengerusi Jawatan Timbalan Menteri, dan beliau menggunakan ruang yang telah disediakan oleh syarikat ini yang saya sebutkan tadi, cek itu, untuk membawa permohonan syarikat ini kepada mesyuarat tersebut sehinggalah akhirnya diluluskan. Ini yang menjadi persoalan yang timbul. Bagaimana sebuah satu cek ataupun dua cek yang bernilai RM80,000 ni, RM50,000, RM80,000 boleh diberikan kepada beliau? Sebab itu kita dedahkan pada 12 bulan lepas, kita mahu beliau menafikan. Jadi tidak ada penafian, tidak ada jawapan balas. Maka hari ini kami nak buktikan bahawa sebenarnya kita ada bukti bahawa cek itu dikeluarkan bersama dengan surat permohonan ini, yang mana kami percaya bahawa duit itu dilihat sebagai duit untuk mempercepatkan proses dan memudahkan proses syarikat ini untuk mendapat standard ataupun status yang telah saya sebutkan tadi. Dan hari ini kami membuat pendan ini sebagai satu tindakan untuk membuktikan bahawa telah berlaku penyelewengan, telah berlaku pencabulan terhadap integriti beliau sebagai Timbalan Menteri. Dan bagi kami, ini adalah satu perkara yang tidak patut berlaku, dan jalan yang kami putuskan, kami tentukan adalah kita mencadangkan supaya sekiranya Perdana Menteri Malaysia yang terlibat secara langsung dalam mesyuarat ini melihat ini sebagai satu salah guna kuasa, maka sudah tentulah Yang Berhormat Senator Dato' Awang Adik perlu dipecat daripada jawatan beliau kerana telah berlaku penyelewengan dalam perkara ini. Dan kami perlu mendedahkan perkara ini kerana dilihat sebagai beliau ini kononnya adalah merupakan bakal calon Menteri Besar Kelantan. Jadi kalau calon Menteri Besar Kelantan pun urusan seperti ini tidak dapat diselesaikan, berlaku penyelewengan, maka kita lihat akan berlaku keadaan lebih teruk sekiranya beliau diberikan ruang tersebut. Malaysia Kini.com. Pada Malaysia Kini. Pada Malaysia Kini.